Oh, nak tengok pop. Oh, ya betul-betul. Okey, saya buka lah ya. Ini kita panggil apa? Bukan. Apa? Buka ni. Anggosi. Sinaliza, Sinaliza. Okey, berapa umur kanak-kanak boleh minum? Okey. Saya rasa setahun lebih dah boleh start dah. Kalau anak anda pandai untuk menyedut, pertama, dia jangan sampai dia tercekik pula kan? So, dia takkan tercekik lah. HJ Sinasia Khadijah Maid, WhatsApp audio. Dengar tak Mak Saleh tu sebut apa? Dia sebut HJ Sinasia Khadijah Maid. Khadijah Maid saya sekejap. Saya tengah live ni. Nak apa? Hello? Hello? Hilang pula dia. Nak apa? Hello? Ah, ya, kenapa? Ha? Masak. Apa? Masak apa? Saya tak dengar lah. Oh, untuk saya tak payah, tak payah, tak payah masak. Saya nak keluar malam ni. Kamu masak ni je lah. Petang-petang ni buat cucuk udang. Cucuk udang eh. Okay. Tapi pun nak. Nak ke cucuk udang? Oh, okay. Suruh ni Iskandar pergi ke atas. Okay. Pukul 4 lebih. Nanti saya baliklah. Saya tunggu saya baliklah. Okey. Okey, bye. Salam. Gitu. Dah. Buat dia pula. Itulah dia.